Mana manana. Jangan dekat sangat lah, bawah sikit. Haa, serius. Yes. Mesti kelas secondary weapon. Hmm? Secondary weapon? Oh, tak ada. Tinggal ni. Oh, I mean change second weapon lah. Hmm. Punya weapon. Boleh? Ni lah. Yeah. Ni tiga je. Wah, pintu cacau kerja ni. Fit in a party group and the final quality of talking better than in game. Oh. Equipment on its way. Stand by. Equipment on its way. Equipment on its way. Supplies incoming. Stand by. Equipment on its way. Supplies incoming. Sorry. Oh, fucking thing there. Tempat lari, tak tempat lari. Nanti, nanti lu, nanti lu, jangan ambil sampel. Jaga anjing. Noise. Penetration. Depan dia. Bebek gini. Okay, jalan jalan. Reloading, cover. Jalan dah jom. Jaga depan Kiri kanan. Jangan jalan situ, jangan bawa, jangan bawa. Kiri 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 kiri. Loading. Sana sana jauh daripada dia. Jauh daripada dia. Loading.
Lari, lari, lari. Lama, let's go, lama. Yeah. Let's go. Dia main lari dulu ni. Saya loading. Ammo tak habis. Ready. Nay. Wow. Di dalam bawah. Di jalan-jalan atas, sorry. Sini. Okay, go. Oh. Loading. Whoa. Go. Don't dekat. Ah. Shit. Hey, aku mampu bitch. Tak pakai dia. Raja ada main eh. Team left. What is up? Ammo. Ana ammo. Leh kau eh. Wee. Biar. Along reload kan. Reloading. Ni ba. Go. Yeah. Go. Okay, coming. You get it in. Dah. Stay. Dia dah stay je. Anu, kau setrik. Asal kita taruh tu? Okay, three. Okay, let's go. Okay, samples. Tak ada, detector. Mana bukan detector? Tak, orang tak okay. Reloading. Relax. Nak kacau. Hey. Oh, shit. Oh, Allah. Mana pes? Mana dia boleh drop boleh tak mati ni? Tak ada 6 dia pes. Sekejap. Dia lah ni tempat banyak. Oh, dia boleh. Okay. Maya sedua. Tak mau buat sini lah. Ambil flag. Watch your left. Stop. Lari. Capture. I capture. Right. Yeah, boy. Let's go. Whoa!
Ni di tractor bin taruh sebelah sana bin. Kanan eh. Boleh tak? Ah sebelah kanan. Ah masuk. Kita jalan kiri. Okay, sekarang kita bawa yang minyak ni eh. Minyak, here we go. Wow, tak boleh, tak boleh. Wandi sana, Wandi, Wandi sana. Boleh. Okay, okay, dah. Alamak, salah weapon lah. Yalah. There we go. Tinggal. Fuck you. Reloading. Fuck you. Ah, okay. Go. Hey, I'm crazy. Sorry. Nice shot. Whoa. How do I drop this? Tak apa. Pakai dia. Dia sampai mati boleh drop. Tak apa, pakai je. No worries. Okay, sana, let's go, don't waste ammo. Go. Ada robot besar je, one dia tu eh. Ni, reload, mandi. Yeah, go. Ambil orang. Rumah kat orang. Nak ambil ni eh? Sample tak? Ambil. Tak pasti sample tu. Go. Eh, dia nak dulu. Orang tu. Lebar yang ni. Yeah, bring them up here. Okay. Okay, atas tu dua. Mudrat. Atas tu dua. Cik. Wait. Sabar. Alamak, these dumbasses. Number one, don't spin. Sembab, sis. Dah satu je. Dia satu je. Like, you know what? Fuck you guys. I'm a lead master. Dropping equipment. Jaga main. Defensive equipment inbound. Depan dari ada orang. Jalan kanan. Jalan kiri. Kiri dia. Jaga main. Stop for Zee. Tempel kat atas nanti. Okay, go. Satu pun jadi bro. Satu je Cina. As long as tinggal satu je.
tu tadi? Dah ada. Dah ada. Okay. Artillery. Artillery macam heavy je. Ammo dulu ke tak? Nampak macam danger je ammo. Dropping equipment. Negative. Yeah. Anjing. Okay, down. Kau ambil lagi? Ni eh, aku, ah, dah aku banyak ambil. Kau ada 14. Ni pun ada ammo. Jaga, sebelah kanan. Bapak ni entu. Okay, ammo kat atas eh. Astaghfirullahaladzim, this thing blew up my face. Ah. Wait, I'm just going to... Yeah, good. Got it. Oh, banyak oh. Jaga. Supplies incoming. Korang aku nak shoot pun tak boleh je. Eh, sorry.
Lari, lari, lari. Kita kena babi. Eh, hey, jangan, jangan. Oh, last copy. Okay, lari, lari. Peran lari. Peran lari. Nice, Okay, go, go, go! Wait, he just landed there. Ah, oh wait! Zombie! Jangan bawa. Ini aku sih. Antik dia. Tu nak bawa aku dekat sini. Sini sini ni atas dulu. Ibarat kat dalam. Gege. Eh, sial. Bye. Mai. No. That's my. That just kat situ. Tu yang kat tempat bawah tu, Josh. Wow, wow. Cicai. Jom. Oh, ni isi. Ammo here. Tak, ammo isi. Jangan siap dia. Okay, nak keluar ni. All ni je. Ui! Main gila. Bukan ni, bawah lagi. Bawah sini. Oh, what?
Anjing, anjing. Okay. Apa nak ammo? Anjing, okay. Settle lah. Ada tak ada, tak apa. Tank, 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 tank. I will be do that shit. Buat aja, buat aja. Ya, wow, gini. Dropping equipment.
Apa tu? Apa takut eh tuan? Tak, aku afraid of my character, sorry. Pasal mana aku? Mana aku? Calling shutter. Whoa. Kita satu tiga. Wah, sedap dia. Sedap dia kena kau-kau. Dang. Jatuhin saya, guys! Kau terkejut orang dah. Masuk. Api pun tak apa. Api dah. Api tu bakar-bakar masuk. Baik lah. Diri pun. Liberating the countryside. Really. Tadi katanya. Wow, apa reward dia? Research point dia. Dialah 209 eh. Betul. Research point. Tak boleh tu eh, distribute eh, research point eh. That would be awesome. Ada 11 mission, tapi 4 saja yang kita boleh buat. Kau boleh take influence. These suck balls. Thank you.